Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan. Saya perkenalkan diri saya Syukri Mahadi atau Syukri FIB. Alright, berikut ialah website saya syukrimahadi.com. Sekiranya ada kelapangan, boleh tuan-tuan melawat ke website saya ya. Okey, hari ini saya akan membuat sedikit presentation berkenaan dengan PAM. Okey, dalam tutorial yang lepas saya telah menerangkan tentang PAM Manager atau PAM Master. Pada topik kali ini saya akan memperkenalkan PAM Investor Module bersempena dengan pelancaran PAM Investor pada hari ini. Maksudnya start hari ini kita dah boleh membuat investment di PAM Account Effect Primers. Jadi pertama sekali sebelum tuan-tuan boleh melakukan urusan PAM di FX Primers, tuan-tuan perlu mempunyai account trading di FX Primers ataupun account investment. Jadi untuk tuan-tuan yang belum mempunyai account, boleh ke URL pamm.vip atau pam.vip menggunakan referral link saya sendiri, Syukri. Alright, jadi boleh tuan-tuan melawat ke menggunakan link ini untuk buka account ataupun berhubung dengan IBIB yang tuan-tuan kenal daripada grup FIB itu sendiri. Okey, sedikit saja background saya bagi yang belum mengenali. Saya Muhammad Syukri bin Mahadi, sudah menjadi IB di FX Primers semenjak 2010 dan kini network FIB berada pada angka 7,000 registered client dan FIB antara grup terbesar di FX Primers. Ya, berikut ialah gambar-gambar sewaktu pelancaran PAM di Kuala Lumpur tempoh hari di Hotel Vistana. Tim Forex Space telah diberi kepercayaan oleh pihak FX Primers untuk mengadakan seminar ataupun pelancaran yang julung-julung kali diadakan di Kuala Lumpur sepanjang FX Primers beroperasi. Okey, bagi yang belum mengetahui apa itu PAM, PAM ialah satu platform yang disediakan oleh pihak broker yang kita kenal sebagai Percent Allocation Management Module, di mana fund-fund trader ataupun investor akan disatukan dengan account manager di dalam platform PAM ini dan mempunyai ketelusan di mana pihak manager tidak boleh dengan sesuka hati mengeluarkan fund daripada account investor itu sendiri. Jadi sangat secure platform PAM ini. Okey, untuk lebih detail kita boleh tengok sebagai salah satu contoh account PAM dengan 100,000. Alright, dalam 100,000 itu mungkin ada investor A dengan 30,000 iaitu 30%, investor B dengan 5,000 iaitu 5%, investor C dengan 15,000 dengan 15%, investor D 50,000 mewakili 50%. Jadi setiap kali keuntungan, maka keuntungan ini akan diberi sama rata selepas ditolak dengan manager performance fees. Jadi akan diberi sama rata berdasarkan kepada percentage ini, 30, 5, 15, 50% ini. Okey, jadi dalam tutorial yang lepas juga saya telah menerangkan tentang kelebihan ataupun benefit PAM terhadap PAM Manager. Jadi pada kali ini saya terangkan apa itu benefit ataupun kelebihan yang kita dapat sebagai PAM Manager dengan menggunakan PAM FX Primers. Alright, yang pertama ialah kita mendapat manfaat daripada kepakaran yang ada pada PAM Manager itu. Semestinya kita akan tengok rating dia dahulu dan baca dia punya statistik dan sekiranya menarik performance-nya, maka kita akan gunakan kepakaran dia untuk tradekan fund yang kita ada. Alright, yang kedua ialah kita boleh withdraw daripada PAM ini pada bila-bila masa tanpa perlu risau tak boleh keluar duit ataupun manager tengah trade. Itu tak ada masalah. Tuan-tuan boleh request untuk revoke fund tuan-tuan pada bila-bila masa sahaja. Alright, dan boleh diversify investment across multiple PAMs. Maksudnya tuan-tuan mungkin ada dalam account investment $5,000. Jadi tuan-tuan tengok di rating, mungkin tuan-tuan ambil dalam top 5 itu. Yang pertama tuan-tuan put 1,000, yang kedua 1,000, yang ketiga 1,000, yang keempat 1,000, yang kelima 1,000. Jadi risk itu telah dipecahkan kepada 5 fund manager. Jadi mungkin dalam bulan ini fund manager yang pertama tak profit, tapi yang empat lagi mungkin profit. Jadi dia boleh cover kelemahan yang ada pada PAM manager yang lain
dengan dengan mengambil keuntungan daripada PM manager yang lain. Sebab kebanyakan PM trader ini memang portfolio ataupun trading strategi mereka berlainan. Alright, dan yang kelima ialah PM ini melindungi tuan-tuan sebagai PM investor dengan adil, dengan saksama dan tanpa, dengan transparent, dan mengelakkan daripada fraud ataupun penipuan oleh pihak PM manager. Okey, jadi kita nak tengok soalan-soalan lazim yang sering dipertanyakan berkenaan dengan PM investor. Okey, PM investor ataupun dikenali juga PM follower, juga dikenali dengan nama PM slave. Okey, kita nak tengok apakah soalan-soalan lazimnya. Alright, yang pertama, bagaimana nak set up account investor di FX Primer? Of course, yang pertama sekali ialah tuan-tuan perlu ada account trading ataupun account investment di FX Primer. Kalau tak ada, boleh gunakan link saya sekali lagi, pamm.vip, pam.vip, okay? Untuk trading, untuk membuat trading account. Okay, selepas itu tuan-tuan masuk ke dalam dashboard, pergi ke bahagian dashboard ini, di bahagian PAM service panel ini, dan klik. Kemudian akan keluar dialog box ini dan agree. Okey, bila agree, kita akan mendapat satu email daripada FX Primers. Okey, ini ialah email daripada FX Primers. Congratulations, your PAM account is ready. Alright, jadi ini ialah untuk login ke dalam PAM portal. Dan ini ialah untuk login di pam.fxprimers.com menggunakan username dan password ini. Okey, setelah mendapat email tersebut, tuan-tuan boleh ke pam, menuju ke pam.fxprimers.com Okey, login. Okey, tekan login dan gunakan login di pada email yang tuan-tuan dapat tadi. Okey, yang ini step 2 ini, login. Okey, dan pergi kepada PAM. Alright, jadi kita login ke dalam PAM system. Okey, kita dah masuk ke dalam PAM. Okey, kita dah login. Jadi perkara pertama, kita sebagai seorang PAM investor ialah kita nak tengok rating. Siapa PAM manager yang paling bagus sekarang ini yang boleh kita invest . Alright, jadi kita tengok, kita klik pada rating. Okey, kalau kita lihat sini ada berpuluh-puluh juga account PAM yang ada aktif di FX Primers, tapi kita nak tengok yang aktif offer sahaja. Kita tak nak tengok semua yang ada yang tak ada offer, just history aja. Okey, jadi kita nak tengok yang native offer. Alright, jadi kita ambil contoh. Okey, kita nampak, okey, gold digger 152%. Okey. Account age 1100 hari. Okey, drawdown 64. Okey, ini ialah chart dia. Right? Okey, mungkin tuan-tuan tak nak, tuan-tuan nak yang kedua. Okey, kita ambil contoh yang kedua, new ECNT. Alright. Okey, jadi ini ialah general statistic berkenaan dengan new ECNT punya PAM account . Okey, ini ialah history dia, monthly dia semua ada di sini. Report dia tuan-tuan boleh tengok dan study statistik dia. Okey. Alright. Let's say kata tuan-tuan, okey, tuan-tuan berminat nak invest dalam new ECNT ini. Alright, jadi tekan join. Okey, kita akan tengok apa offer dia. Okey. Jadi kalau tuan-tuan tengok kat sini, okey, ini ialah offer yang telah ditetapkan oleh new ECNT ini. Performance fee dia 30%, master commission 5%, minimum performance constraint 10%. Ni bagus, maksudnya kalau manager ni dia tak capai
10% ke atas, maka dia tak akan ambil performance fee. Maksudnya kalau bulan tu dia hanya generate 7%, 8% ROI, jadi dia tak ambil. Jadi baguslah. Dia sangat confident dengan dengan performance dia. Jadi kalau jadi kita tengok dia MPC ni, kalau kalau tak ada dia akan kosong. Maksudnya dia untung 1% pun dia nak ambil juga 30% ratio daripada 1% itu. Okey. Ini ialah okey, initial assignment perlu $500 untuk follow PAM ini. Okey, penalty sekiranya early revocation ialah 5%. Okey, agent commission juga ditetapkan 5% dan trading interval dia bi-weekly. Okey, so, jadi dia akan buat pembahagian keuntungan apa semua bi-weekly. Okey, let's say kata investment account. Okey, dalam kes saya account investment ni masih kosong, let's say ada $10,000 dan kita boleh masukkan account yang kita nak, katakan 500. Okey, dan date to execute dan read dan submit. Jadi dia akan deduct duit daripada investment account kita pada waktu rollover yang ditetapkan oleh PAM manager. Okey, dan amount itu akan ditolak dan daripada investment account kita dah akan masuk kepada PAM manager. Okey. So agak simple, straightforward je cara ni, ya. Okey. Okey, jadi terlanjur kita berada di dalam PAM investor punya modul ini. Saya nak bagi tahu tuan-tuan bagaimana tuan-tuan juga boleh menjana pendapatan tambahan sebagai menjadi PAM agent. Okey, dalam kes new ECNT ni dia telah tetapkan new PAM agent commission 5%. Maksudnya kalau ada orang gunakan link kita, kita akan dapat 5% daripada profit sharing pada bulan tersebut. Okay, caranya contoh kita pergi balik kepada portal dia dan kita pergi pada get widget. Okay. Alright. Jadi dia akan createkan kita punya code. Okay. Code kita ialah 809158 dalam kes saya. Jadi saya just boleh gunakan widget ini untuk website ataupun blog. Okay. Untuk forum signature pun kita akan boleh generate daripada sini. Dan kalau tuan-tuan tak ada blog ataupun website ataupun forum, just copy saja link ini. Okay, just copy link ini sampai nombor account ini. Okay, copy and paste. Dan tuan-tuan boleh pastekan di dalam Facebook. Okay. Contoh tadi saya dah buat satu. Alright. Saya dah pun pastekan dan saya tulis invest with gold legal. Amazing return, dan saya pastekan link, kemudian saya post di Facebook. Dan in case kalau ada dah tengok dah ada orang PM pula, kalau ada investor yang berminat, okay, mereka gunakan link ini dan kita dapat komisen setiap kali account itu menjana profit. Okay, jadi ini saya rasa satu income tambahan yang boleh kita jana dengan mudah menggunakan PAM agent system. Alright. Kita tengok seterusnya. Okey, satu lagi soalan Hazim. Bagaimana untuk membuat withdrawal daripada account PAM? Okey, withdrawal ni boleh berlaku dalam dua keadaan, iaitu urgent, early revocation request dan plan. Maksudnya dah ditetapkan awal bila nak request. Okey, urgent ni mungkin kita kata kita nak pakai duit, tempoh kontrak mungkin seminggu. Tapi baru 3 hari kita dah nak withdraw daripada PAM tersebut. Boleh ke tidak? Jawapannya boleh. Just login kepada PAM anda. Klik follower dalam follower account. Okay, ini ialah account-account anda. Yang mungkin anda ada 4 PAM investment yang akan anda follow. Dan contoh anda nak withdraw daripada PAM account 1 ini. Just klik revoke sahaja. Just click revoke. Okay. Jadi dalam kes tuan-tuan tadi yang nak revoke awal sebelum tarikh matang ataupun tarikh kontrak tu akhir berakhir, mungkin ada penalty. Dalam kes yang tadi kalau kita ingat, new ECNT menetapkan 5% penalty untuk early revocation.
Contoh dalam akaun tuan-tuan ada RM1,000 dan sebab nak withdraw awal, jadi akan dikenakan penalti 5%. Jadi akan ditolak $50 dan tuan-tuan akan dapat baki $950 masuk semula ke dalam investment account tuan-tuan di FX Primers. Alright, dan yang kedua ialah plan revocation request. Jadi yang ini setiap penghujung time interval, contoh apabila tamat kontrak 1 bulan dan ada profit, automatic tuan-tuan boleh request profit automatic withdraw pada waktu pada waktu kontrak berakhir. Jadi dia akan automatic potong dan masuk ke dalam account investment tuan-tuan. Jadi simple aja, dua keadaan tu boleh withdraw sebelum ataupun selepas waktu kontrak PEM itu sedang berlangsung. Okey, jadi soalan seterusnya, bolehkah sebagai follower kita nak top up ke dalam akaun PEM manager tersebut? Jawapannya boleh. Contoh, tuan-tuan dah invest dalam akaun PEM 1 ini, dah invest RM1,000. Kemudian dalam seminggu tuan-tuan perhatikan, okey, performance dia sangat bagus. Jadi tuan-tuan nak tambah lagi. Alright, just pergi balik kepada PEM website, klik follower. Okey, dalam kes ini, okey, assign. Okey, bila tuan-tuan klik assign, maka akan keluar balik customer account box ini. Okey, contoh tuan-tuan ada dalam investment account RM48,000 inilah. Jadi tuan-tuan nak invest lagi 100 ataupun 1,000, just masukkan dan bila execute, tekan assign fund. Okey, jadi bila rollover pada account PEM manager itu berlaku, account tuan akan ditolak nilai yang nak ditop up tadi, akan masuk ke dalam account PEM manager tersebut. Okey, jadi sangat simple untuk buat withdrawal tadi dan juga untuk buat penambahan top up kepada account PEM ya. Alright. Okey, jadi basically itulah perkara-perkara penting yang tuan-tuan perlu tahu sebagai seorang PEM investor. Okey, jadi untuk maklumat lanjut boleh contact saya di facebook.com/shukrifib. Boleh like saya di facebook.com/forexbiz, dan boleh juga WhatsApp atau telefon saya di 012-61-61-101. Alright, mungkin info lanjut berkenaan dengan PEM akan disampaikan oleh FX Primers melalui email berserta dengan step-step yang lebih detail. Yang ini saya sentuh secara secara general sahaja untuk maklumat awal. Alright, jadi saya ulang, bagi tuan-tuan yang belum mempunyai akaun, boleh ke www.pem.vip atau boleh berhubung dengan IB-IB tuan-tuan daripada grup Forex Space. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.